Assalamualaikum. Ini kita ada sebiji kereta Putra. Ni upgrade brake Brembo eh. Yang mana nak upgrade brake Brembo original. Sekarang banyaklah orang cakap original macam dekat Land Engineering tak ada original. Ni bang original. Dia bawa barang, dia suruh kita pasang. Dia suruh kita pasang buat bracket. Sama juga air depan. Yang nak pakai brake original boleh datang dekat Line Engineering untuk kereta eh. Untuk kereta Proton Arena tu. Ha, gas Proton Arena lah kita dah. Proton Arena nak upgrade brake Brembo original. Mari bang, barang tak banyak tapi boleh lah setakat 1-2 biji tu. 10 biji tu nak mari boleh masuk mari. Ha, macam ni bang. Nak original kita bagi ori, nak yang biasa cukup-cukup merasa pun ada, cakap je bajet berapa. Nanti kan orang lupa takut Land Engineering tak ada Brembo ori. Nak kena bagi tahu rupanya. Sebelum ni kita tak bagi tahu. Jadi orang terlupa Land Engineering ada Brembo original. Share lah video ni eh. Lepas tu lagi satu, kita pun tengok banyak orang cakap apa, kedai brake ampang, brake ampang. Mari je kalau ada masalah brake, pasang brake dekat Land Engineering. Kalau bengkel cakap barang Land tak boleh pakai, video. Lepas tu bagi tahu je lah bengkel dekat mana. Dan tak payah keluar duit, biar saya pergi bayar. Macam tu senang. Dan barang yang beli dekat Land Engineering pun kita ada waranti 6 bulan. Ada masalah apa-apa datang.